Assalamualaikum Kakak Yo, abang-abang dia. Ni, hari ni ada telur itik Kak Yo weh. Ha, pakai telur itik sengapik hari ni kita nak buat jeruk dah, jeruk masing tu Kak Yo. Kita nak buat secara masuk dalam pandai lah hari ni. Kak Yo besok makan tak pergi tu, sup tu tu. Ha, kita nak buat pergi tengok lah. Nak buat lagu mana tu, mari Kak Yo. Telur kita basuh pergi cuci dulu Kak Yo deh. Lepas tu sapu pergi kering. Mari ambil dah pandai Kak Yo. Tu. Saya pang-pang dah Kak Yo deh. Cukup dah ni sepang ni. So lagi deh. Tu dia. Gih Kak Yo. Tengok kasut dulu ni. Nak kita tengok bola dah ni. Dah pandai kita hi lai-lai gini. Yang ni lebih kasar dah oh deh. Tadi bawa kita blend ya jadi berapa dah oh. Pakai dah pandai banyak juga Kak Yo. Cara jeruk telur ni banyak macam Kak Yo deh. Ha, hok ni kita nak masuk dah pandai. Nak masuk dengan air pun boleh deh. Ha, jeruk dengan air tu Kak Yo. Lepas tu nak jeruk dengan tanah pusu masuk dengan haris kek tu pun boleh juga. Hok ni buat cara mudah lah ni. Barang pun boleh cari juga ni. Mari tengok bebeh hok penting ni Kak Yo. Ha, kena ada telur lah nak buat telur jeruk deh. Ha, telur ni kita pakai sengapik deh. Kita basuh. Sapu huya kering siap deh. Lepas tu mari tengok ni. Ha, masuk din sopong juga Kak Yo. Din sopong ni ada kedok lek sana Kak Yo. Orang panggil gapo? Terus komen tengok deh. Ha, kalau kita sini gok pok sie dok buat main songkran tu Kak Yo. Ni, pakai skelo deh. Lepas tu masuk garai laik skelo Kak Yo. Ni. Lepas tu dah pandai. Dah pandai ni kita nak ambil blend lah. Mula-mula kita main lagu dua ni dulu. Ha, garai skelo din sopong skelo. Oh, saja pisah Kak Yo. Turun je. Wah. Di sopong banyak jenis. Hot toko tu pun ada. Kalau beli hot toko, kena duk mari tumbuk dululah nak wear laik. Ni. Gaul kali ni. Din sopong tu bukan kapur putih Kak Yo. Nama ke duk pehe kata kapur putih tu. Ni, masuk kali dah ni. Mai blend dah pandai pulak. Kita nak blend ni nak ambil hapah dia ni. Ha, air kita tak guna li. Buah air agak kata blend boleh lah. Lagi juga kita ambil air tu lah pulak. Panhok kali lagi. Okey Kak Yo, ni. Sudah dah ni. Kita perah gini selalu dah. Biar hapah ya. Ayo kita nak blend horok mula pula. Ni. Pakai air tulur ni lah Kak Yo. Turun hok ni selalu dah. Ni. Kita nak pan gini lah hingga habis. Kita blend tadi boleh hapah gini Kak Yo. Ayo nak buat tepung mulung, tepung gapo ikutlah hok tu deh. Ha, pada duk blend saja tu. Ha, ni kita ambil hapah dia ni. Ambil mai gaul ni. Kalau rasa kering dah oh, kau tambahlah ayo. Tapi yang ni lembek dah oh. Kalau lembek kita nak bukus telur tak leh tadi. Ni. Masuk kali selalu. Dah pandai banyak tak apa Kak Yo. Oh. Ni. Ramah ginilah. Ambil main kamer-kamer deh. Turun air sikit lagi Kak Yo. Ha ni. Buah agak bobo padel lah. Agak kata kepal boleh. Ha, kita nak buku telur je lekat molek yo. Kera buku tengok boleh sute. Ni. Wilituk lah Kak Yo. Tak sewi tebal sangat. Tak sewi nipis dah. Oh, wui bobo molek. Ni Kak Yo. Kepal boleh gini dah. Letak situ. Oh. Super dengan telur asal. Besar. Ni. Agak rata tak sewi tebal dah. Oh. Wui rata molek Kak Yo. Yang ni wui duk krising gitulah. Biar agak kata lituk. Ha, wui sama tebal. Boleh dah roti. Hot lain pulak. Kak Yah.
Ha tu, tewah pia besar. Kalau besar tu parok sikit kak yo. Oh. Ni, winipi-nipi sikitlah baru dia tak parok, boleh buku banyak teh deh. Sup ni sedap kak yo. Telur dia tu yang dibawang wangi daun pandai deh. Oh, sedap. Buat doh lah hari tu tu. Teramakan doh. Sabik boleh royak tu. Ha, resipi ni kalau siapa nak tiru pun, jangan lupa share lah kak yo. Share video taruh deh. Lepas tu, make dia buat tengok. Ha, tak payah kali. Bekal makan boh ada lah kak yo. Oh. Juga telur taruh. Telur dinosaur. Hak mula-mula yang telur dinosaur besar. Lama mana nak boleh makan kak yo ni? Ha, 7 hari, 8 hari boleh rendah lah, boleh goreng telur mata tu kak yo nak buat kaidau tu deh. Lepas tu 15 hari sampai 20 hari tu boleh basuh-basuh rebuh kak yo. Lepas tu kita taruh lepas peti sejuk. Ha, baru tahan lama. Jangan dah lok tok gitulah. Ha, ni. Boleh sana. Ni kak yo sudah kita buku boleh gini kak yo. Ha, tok sidah hangin dia kering sikit deh. Jangan jemur panas. Kering dengan hangin gini yo. Ha tu, baru kita sipai boleh kotak ikutlah nak boleh gapo pun. Ha ni 7 hari boleh goreng kaidau deh. 15 hari boleh rebus kak yo. Okey, pakai gitulah kak yo. Jadi kak yo. Oh.